Dah banyak dah minion ni. What's new? How much yang baru, berapa banyak sayang? Ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Kita ada 8. 8 mainan baru. Tapi yang ni memang dah sama. Tengok. Yang baru kat depan sayang. Yang baru kat depan. Ya. Yang baru kat depan. Gitu lah ini. Okay. What's number? Tell everybody what's number. Number 10. Yes, number 10, 31 and 33. Ini 10. Okay, open it. Open it lah. What? Ini 31, ini 33. Okay. Okay, open it. Ini dalam dia. Wow. Minion want to zumba zumba. Ambu ambu ambu. Okay, this one 33. What? Ini 33. Yang ini 31. Tengok ini dia terbang. Cantiknya. Ini sayap ke banana? Sayap. Look like banana. Okay. Ini yang nombor 10. Tisu, dia bawa tisu. Oh my god. Dia bawa tisu, tisu warna pink. Is it tisu? Tisu. Comelnya dia. And we are Minions. Again, 33, 31 dan 10. Yes. 10 bahasa Melayu apa? 10, guys. Okay, open it all. Open it all. Ini 33, ini 31, ini ini nombor 10, ini 9, ini 7, ini 16, ini 17, ini 16. Yes, 16. Again, Ipimen. Bye.